Okay guys, welcome back to YouTube Joey Cruzak. Sesungguhnya racun itu benar. Last year saya bersama Bro Zam, kami angkat 2 biji road bike. Tahun ni jadi fenomena folding bike ni. So saya pun terkena racun. Dealer Mr. Jack di Angkor Mall call pagi tadi, dia kata barang dah sampai. Basikal Cams Note 10. Alright, secara ringkasnya insyaAllah selepas ni saya akan buat review apa menariknya spek Cams Note 10 ni. Alright, stay tune bersama saya. Okay guys, ini Cams Note 10. That's cool. Yes. Ketiga mah tak sempat tu, saya ada belakang ada 12 biji lagi tau. 12 biji guys. Gila. Mama hari ini. Ini trusted seller boleh cari. Si, tengok. Wah. Yeah. Sudah kenyang ah, ni sudah kaya lah. Itu okey. Lunch pun belum ah. Wah, lunch pun belum. Ada ni bayar 6 pack. Oh, 6 pack ah. Okey, ini physical body cam Note 10. Alright. Okay guys, ini adalah physical body Cams Note 10. Alright, Wise Team Wise Team ni EcoWise. EcoWise ni adalah stuntman Indonesia. Korang boleh try tengok lah. Okay, double check dekat Instagram. Tony Jaa pun pakai. Tony Jaa pun menjadi duta Cams Note 10 ni bersama EcoWise. Alright. So 10 speed pakai Shimano Tiagra. Alright. Okay. So crank depan 56T besar. Alright. Ini saya angkat ni warna mid mid grey. Okay guys, Mr. Jack akan tunjukkan cara lipat cam Note 5 Note 10 ni. Alright. Tengok. Okay, first ini dulu. Alright. Lepas tu kiri biasa 90 darjah ke depan lah. Okay. Dia ada banyak cara lipat tapi saya sudah biasa buat macam ni. Okay. Lah. Ini okay. This is standard ni lah. Standard cara lipat yang selamat lah. Okay. Okay, and then so, biasa dia original macam ni kan. Okay. Okay, you just tarik tinggi. Tarik tinggi. Okay. Alright. So you release ini. Release ke bawah lah. Dia macam ni, kita kasih bawah. Kasih bawah, alright. Okay. Okay. So, ketat sikit sebab dia darah Okay, darah lagi. Virgin. Tadi. Okay. Then. So kedudukan dia, so kedudukan dia akan ke bawah. Kenapa dia ke bawah? Nanti dia manet sini boleh lekat. Betul? Okay. Alright. Lepas tu, ini turun. Seat turun Dia akan jadi stand. So seat ni turun sampai habis. So dia akan jadikan sebagai stand, stand lah. Tongkat. So ni. Okay. Push. Push. Okay, and then release lah. Alright. Then lipat. So okay. Alright, so minit ni dekat Okay. Alright. Lagi lah. Ini sebenarnya mau turun lagi lah. Tapi dia sebab ini. Ini kena buka. Okay, kena buka. Alright. Terus sampai habis lah. Ya. Okay. So then siap. So angkat. Angkat, you boleh angkat. Tengok sebelah tangan pun boleh. Berapa kilo 11.5. So ringan lah. Lepas tu you tak nak angkat. Tu demo. Mr. Jet siap buat demo lagi. Steady lah. Alright. Okay, that's all. Alright, thank you bro. Alright. Okay. Yes. Alright.